sahaja yang kita nak buat, kita kena tanya dulu. Benda ni agama ataupun tidak. Benda ini sunnah ataupun bid'ah. Ah. Kita kena tanya diri kita, tuan-tuan, benda ni agama ataupun tidak, benda ni sunnah ataupun tidak, ataupun benda ini bid'ah ah ataupun tidak. Orang yang mana dia nak buat, tuan-tuan, benda yang mana tidak ada sandaran pada zaman Nabi, pada zaman sahabat. Maka kita kata, ikut lah, mu lah, nak buat. Tetapi kita ni, kita ni kita kena tanya diri kita, benda ni Nabi buat ke Nabi tak buat? Tuan-tuan nak buat tahlil 3 hari, 40 hari, setahun, tuan-tuan kena tanya. Nabi mana yang pernah buat, sahabat mana yang pernah buat? Wa bil mithal yattadhihu al maqal dengan contoh akan lagi lebih jelas. Kalau saya dok main teori saya tak bagi contoh, tuan-tuan tak faham. Orang lain nak kata benda tu sunnah, itu kerja dia tuan-tuan. Kita jangan jangan orang kata-kata jangan balas dengan dia. Biapi kat dia. Jadi tuan-tuan, dak orang mana dia nak buat? Kita tak kata ahlan wasahlan dak. Tapi kita tak balas dia. Cuma kita kita nak tanya. Siapa hak di kalangan sahabat mati Nabi pergi buat tahlil dalam bentuk lagu tu? Sebagai contoh saya nak tutup dah. Bila sahabat mati, anak isteri baginda Nabi mati, dak ketika mana Nabi ada buat sekali lagu tu? Baca dengan susunan sekian-sekian-sekian, Nah. kemudian buat dengan 3 hari kemudian 7 hari kemudian 40 hari nah. hari ke 40, sembelih lembu, gula panggil orang, panggil orang mari makan dan seumpamanya tuan-tuan tanya, ni sunnah nabi mana sunnah sahabat mana untuk aku buat kalau kita tak jumpa jawapan daripada kitab-kitab hadis dengan syarah para ulama kita jangan buat kalau kita tak jumpa jawapan, kalau kita tidak ketemui jawapan, kita jangan buat tuan-tuan. Mudahnya agama kita, tajuk pagi esok. Tak, indah dan mudahnya hidup ikut sunnah. Orang kata malah, tapi biarlah dia kata kita malah pun. Sebab apa Ibn Mas'ud, sahabat-sahabat lain dia kata apa? Al-iqtisadu fi sunnah khairun minal ijtihadi fil bid'ah. Ah. Kita berpada melakukan sunnah itu lebih baik daripada kita bersusah payah melakukan bid'ah. Ah. Agama kita bukan kira dengan banyak semata-mata tuan-tuan. Agama kita dikira benda tu valid ataupun tidak. Benda itu ada sandaran daripada agama ataupun tidak. Itu agama kita. Agama kita ialah ittiba' mengikuti dan agama kita bukannya ibtida' mereka-reka. Nampak tuan-tuan? Kehidupan kita 24 jam sebenarnya dah cukup banyak sunnah Nabi yang perlu kita buat. Patut kita tanya kalau mak ayah kita mati, tak. Jiran tetangga kita mati, macam mana kita nak buat? Macam pergi batang pisang je. Tak nak tolong dia. Kita pula kesian kepada si mati. Betul tak ada masalah. <Sessizim> <Sessizim> Nabi SAW Wa kana bil mu'minina ra'ufar Nabi SAW paling sayang orang-orang yang beriman. Aula bil min anfusihim. <Sessizim> Nabi ni lebih aula lagi berbanding dengan orang-orang mukmin sesama mereka. Nabi paling sayang dekat para sahabat, paling sayang dekat umat. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah ajar kita cara sedemikian. Maka apa kita kena buat tuan-tuan? Kita kena buat sebagaimana Nabi buat dan kita tinggal sebagaimana Nabi tinggal. Nampak tak tuan-tuan? Orang bahaskan tentang isu ni bidah Tarkiyah dia panggil, bidah kita meninggalkan. Nabi sallallahu alaihi wasallam meninggalkan sesuatu benda? Tak. Bangsa saya sebut bidang terkiah Sunnah terkiah Iaitu sunnah meninggalkan Dan orang lain kata Tak, benda yang mana Nabi SAW tinggal Maka itu tidak ada hukum di situ Dia jadi hukum yang lima Kita kena kembalikan kepada keadaan syarak Tidak sebegitu tuan-tuan Apa yang mana Nabi tinggal Dan ada keperluan untuk dibuat Benda itu pada waktu Nabi hidup Tetapi Nabi tidak buat Maka itu menjadi sunnah pada kita untuk tidak buat Contoh diberi oleh para ulama' Antara contoh Nabi sallallahu alaihi wasallam telah puasa sebanyak 9 bulan puasa sepanjang hidup baginda di Mekah eh di Madinah. 9 bulan puasa. Maksudnya 9 kali semayang raya lah. Raya puasa, 9 kali raya haji mungkin. Jadi ada tak sekali Nabi sallallahu alaihi wasallam azan dan iqamah sebelum mana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mulakan solat hari raya? Ada tak riwayat? Tak ada. Baik apa? Untuk azan panggil orang. Hari Jumaat kita nak kumpul orang kita azan. Tak sembahyang lima kali sehari semalam kita azan untuk panggil orang datang masjid. Kenapa pada hari raya Nabi tidak azan, Nabi tidak iqamah? Sembilan kali tuan-tuan raya. Paling tak sembilan kali semayang raya puasa, sembilan kali semayang raya haji. Kenapa Nabi SAW tidak buat walaupun sekali? Jadi menunjukkan bahawasnya tinggi. Itu adalah sunnah Untuk tidak azan dan tidak iqamah Ketika mana hari raya Untuk semayang hari raya Nampak tak tuan-tuan Jadi kalau datang satu orang Hari ni dia kata Dak Kita azan lah Kita iqamah lah Sebab apa Sebab Nabi tak buat Tak buat tak bermakna tidak boleh Kita kata kamu buat bid'ah lah Kalau kamu azan dan iqamah pada hari raya kadang orang pilih cuba untuk azan dan iqamah Geng-geng uh, Bid'ah Hasanah ni Ada tak boleh tuan-tuan. Sebab itu merupakan sunnah terkiah Benda yang mana ditinggalkan oleh para ulama, ditinggalkan oleh nabi, ditinggalkan oleh para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Antara contoh lain pada hari raya nabi tidak sembahyang sunat sebelum menunaikan sunat hari raya. Nabi tidak sembahyang sunat dibahaskan panjang lebar dalam syarah-syarah hadis sehingga kan ulama buat kesimpulan walaupun nabi sallallahu alaihi wasallam suka sangat sembahyang sunat sampai bengkak kaki-kaki pada waktu malam dak baca 4 5 juz dalam satu rakaat tapi nabi tidak sembahyang sunat sebelum sunat hari raya maka meninggalkan solat itu lebih kami cintai daripada kami bangun sembahyang dua rakaat ini roh sunnah apa yang nabi buat kita buat apa yang nabi tak buat kita tak buat tuan-tuan kalau tuan-tuan musafir tuan-tuan sembahyang jamak dan qasar Tuan-tuan semayang dengan Qabliyah ke tak? Dua rakaat sebelum Zuhur, dua rakaat selepas Zuhur, dua rakaat sebelum Asar Tuan-tuan semayang -tuan tak? Walik-walik tak? -walik betul tak? Tapi kalau tuan-tuan semayang berdosa tak? Tak berdosa kot Tapi Nabi buat tak? Nabi tak buat Ibn Umar kata, kalau aku semayang sunat sebelum ataupun selepas, baik aku semayang penuh Ba'adiyah Rakaat. Sebab ada benda yang Nabi tinggal maka kita tinggal Tetapi itu tidak bermakna kita tak semayang sunat langsung dalam musafir Ada Nabi semayang tuha, ada Nabi semayang tahajud Tetapi kenapa kita tak semayang sebelum dan selepas semayang fardu? Sebab Nabi tak buat lagu tu Faham eh, tak? Umat ini mudah je jawapannya Nabi tak buat lagu tu Nabi tak buat lagu tu Maka kita pun tak buat sebagaimana Nabi SAW tinggalkan benda tersebut Kita pun tinggal Jadi tuan-tuan kesimpulan yang saya cakap ni Bukan kesimpulan yang disebut oleh Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahmatullahi alaih semata-mata. Hari ini kan nama Ibn Taimiyah rahmatullahi alaih bising dalam Malaysia dah ada kata dia ni menjadi sebab teroris, ISIS guna pendapat dia itu ini whatever lah. tu dia jawab di depan Tuhan nanti. Jadi orang kata asalkan bid'ah Tarkiyah aja, sunnah Tarkiyah aja orang kata Ibn Taimiyah punya pendapat. Ibn Taimiyah wahabi dak Ibnu Taimiyah Salafi tak boleh pakai. Ha ni kitab daripada dia bandi ori ni. Maulana Salimullah Khan. Dak Hafizahullah. Dia tulis tapi dalam bahasa Urdu lah kalau saya tipu tuan-tuan terjemah pun tuan-tuan bukan tahu dak nafahatut tangkih fi syarhi miskatil masabih dalam bab al-i'tisam bil sunnah sebelum membahaskan hadis-hadis yang ada dalam tu dia cerita tentang apa itu sunnah dia cerita apa itu bidah ah, dia cerita apa itu bidah ah, bida ah hasanah apa itu bidah sayyiah dan dia kata kebanyakan orang guna bidah sayyiah bidah ah hasanah ni memang benda tak betul bidah ah hasanah ni benda yang tak betul benda yang tak ada dak kemudian dibahaskan tentang sunnah terkiah iaitu sunnah meninggalkan apa yang Nabi tinggalkan dan buat apa yang Nabi buat sahaja. Nampak tak tuan-tuan? Fattabi'uni hendaklah kamu ikut aku iaitu apa yang aku buat kamu buat, apa yang aku tinggal kamu tinggal. Itulah cara untuk kita tidak berjawab panjang di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala pada hari kiamat. Allah Subhanahu Wa Taala kalau dia tanya tuan-tuan, dak -tuan, apa mu tak buat tahlil bila makmu mati, Ayahmu mati, dak pak cik mu mati, tak buat 3 hari, tak buat 40 hari, tak baca sekian-sekian-sekian, apa tuan-tuan akan jawab? Nabi tak buat, sahabat tak buat. Setakat ilmu yang sampai pada kami. Lepas tak? Kau rasa tak lepas? Eh? Lepas ke tak? Lepas belana tuan-tuan. Takut orang lain pula kena jawab panjang. Kita tak perlu jawab panjang dah. Nampak tak? Semoga Allah subhanahu wa ta'ala bagi taufik hidayat pada saya dan tuan-tuan untuk ambil iktibar... untuk amal yang sampai. Saya rasa gembira kalau saya boleh baca hadis dalam bab al-i'tisam bil kitab wa sunnah daripada awal sampai akhir dan bacakan syarahannya dah ada orang tanya kenapa tak buat daurah di Perlis dah saya datang untuk tempoh 3 hari tetapi tidak berdaurah saya kata saya dijemput untuk program maghrib dan juga subuh jadi saya datang untuk maghrib dan subuh sahaja jadi insyaallah Allah taala buka jalan lain kali dah untuk kita dah kita baca hadis-hadis nabi dah kalau boleh baca syama'il lagi saya gembira 400 hadis tak dalam beberapa siri Supaya apa? Supaya kita kata kita cinta Nabi Tapi kita mengaji Untuk tahu apa Nabi suka Apa Nabi tak suka Nampak tak tuan-tuan? Biar kita berbeza dengan orang Tetapi berbeza kita mengikuti manhaj Kita berbeza mengikuti cara Yang telah ditunjuk ajar oleh para ulama Jangan kita berbeza dengan orang Tak Lepas tu kita kata kita betul Orang boleh tanya Apa dalil? Kita tak boleh nak royak Kita tak ada dalil Sekurang-kurangnya Kita amal satu-satu benda Kita tahu dalil untuk diri kita Paling dak pun kalau kita tidak boleh hafal dalil, kita kata aku jumpa dalam kitab Syama'il Muhammadiyah masa aku mengaji mula. Hak ni hak aku tanda dalam kitab, hak ni hak ustaz hak syarah Kalau nak bergaduh, pergi cari dia, bergaduh dengan dia. Boleh kan tuan-tuan? Semoga Allah SWT bagi taufik hidayat pada saya dan tuan-tuan untuk kekal di atas jalan sunnah mencintai nabi bukan dengan hanya perkataan tetapi mencintai nabi dengan perbuatan kita dari sudut dalaman kita luaran kita fikiran kita dan kita minta dengan Allah semoga Allah Subhanahu wa taala istiqamahkan kita walaupun seluruh dunia memalingkan belakang daripada kita Walaupun dunia mencerca kita, menghina kita dengan gelaran yang macam-macam. Dak walaupun setengah tempat tidak mahu terima kita, dak kita kena jadi orang yang mana genggam bara api dan kita tidak akan lepaskan. Tajuk tak silap saya yang nombor empat nanti. Dak genggam bara api pada zaman macam ni adakah kita termasuk di kalangan mereka ataupun tidak? Nampak tuan-tuan? Semoga Allah SWT bagi taufik untuk ta ambil iktibar amal dan sampai. Wassalamualaikum wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين